Satu ketika ada satu sahabat dia tanya kepada Nabi, dia kata ya Rasulullah, bolehkah aku ikut berjuang? Lalu Nabi tanya kepada dia, adakah engkau memiliki ibu? Lalu dia jawab, ya, saya masih memiliki ibu. Lalu Nabi kata, balik kalimah dalam bahasa balik dan uruslah tapak kaki ibumu. Ah, itu datang dari syurga di bawah tapak kaki ibu, bukan hadis sahih tu. Itu bukan hadis pun. Syurga bawah telapak kaki ibu tu petang harapnya. Tapi hak suhaih dia apa dia? ni hak Nabi sebut ni. Kalau engkau masih memiliki ibu, balik dan uruskan tapak kakinya. Maknanya apa dia? Urus semualah. Jaga makan minum dia, jaga keselamatan dia. Pasal mak ni, kita kata sekali jadi mak, maka selama-lamanya akan menjadi mak. Itu, itu sejarah datangnya di bawah telapak kaki ibu. Lalu dipanjang-panjangkan orang. Lalu disebut pula sebagai suami itu syurga isteri di bawah telapak kaki suami. Dia bukan hadis tu. Eh tidak hadis. jadi balik ni cakap kat suami, bang itu bukan hadis pun. Ha, lagu tu kan. Ha, tapi kita bukan nak bergaduh. Kita sebut begini. Dia tidak tidak ada hadis yang menyebut begitu. Ada satu hadis yang lain Nabi sebut. Kalaulah aku boleh arahkan kepada wanita-wanita. La amartahu la amartahunna aku akan arahkan kepada mereka-mereka ini untuk tunduk dan sujud kepada suami masing-masing kerana kewajipan taat kepada suami. Itu disebut. Tapi baca hadis tadi jangan baca hadis saja. Ya ada satu hadis lagi yang mendatang. La ta'ata li makhlukin fi ma'siyatillah. Tidak ada ketaatan kepada ha, kepada mana-mana makhluk dalam bab taat kepada Allah, dalam bab maksiat kepada Allah. Maknanya apa? Baca gabung sekali hadis ni. Maknanya Nabi kata dalam bab taat kepada suami, isteri memang wajib taat, tak bincang dah. Cuma taat kepada is uh, suami tu taat yang bagaimana? Pada semua perkara yang tidak menjadi maksiat, maka kita kena taat pada suami. Ha, nah, itu asas dia pertama, memahami daripada konteks hadis. Tetapi perkara yang kedua, dalam hubungan sesama manusia ni Quran sebut khuliqal insanu dha'if. Manusia itu dicipta dengan macam-macam kelemahan. Suami kita lemah tak? Lemah. Kita lemah tak? Ustazah, saya sedih lah Ustazah. Sebab apa suami saya ni bila tidur malam, ya Allah Ustazah, rasa macam sedang hidup di dalam perkampungan broza-broza yang baik. Back mm home. Kita pernah dengar tak? Kan? Tiba-tiba diam. Cek kita apa? Napas lagi tak? Napas. Lepas tangan. Mm -hmm. Bunyi pula kekurangan tak? Kekurangan. Kita ada kurang tak? Ada juga tapi kita tak nampak. Kita tidur malam ni eh, tak bunyi lah broza. Hmm, kita bunyi apa? Singa-singa yang sedang mencengkam. Hmm, itu apa perempuan. Saya siang jadi singa kan? Jadi kita sebut cuma hanya kerana tidak ada orang yang rakam. Jadi kita rasa kita lena tu tak bunyi apa. Kita dengar tu suami kita saja. Lalu bagaimana ia diluruskan? Datang teknik-teknik berkomunikasi dalam Al-Quran. Bila bercakap dengan suami, gunakan qawlan layna. Gunakan qawlan karima. Gunakan qawlan maysura. Qawlan baligha. Qawlan ma'rufa. Itu ada enam qawlan disebut dalam Quran. Maknanya Quran kat kita. Kerana kita insan yang lemah, suami kita juga memiliki kekurangan. Lalu bagaimana ia disambungkan dengan cara prinsip-prinsip Al-Quran. Bagaimana prinsip Al-Quran aja? Baik. Ini yang pertama kita sebut bila bercakap, bercakap baik-baik. Bang, saya tak sukalah abang ni bergurau-gurau pasal saya ni. Contoh. Saya cakap dengan suami saya. Saya tak suka kalau duduk sesama adik-beradik ni kita bergurau tentang diri kita. Ha, sama je dia. dia pun tak masak nasi juga. Dan saya tak suka. Saya kata kat dia. Ha, Memang saya tak masak nasi tapi dengan habak kat orang. Ha, tu saya saya kata dia. Contoh. kan? Jadi saya tak suka. Ada perempuan dia tak suka. Contohnya ada ada suami yang body shaming. Tapi dengan adik-beradik je. Hmm, kakak kau pun lebih kurang je. Makan berpinggan-pinggan. Orang perempuan ni dia tak suka. Jadi caranya bagaimana? Kena bagi tahu. Orang lelaki-lelaki ni kadang-kadang dia tengok kita. Tak ada apa. Kan? Pentang. Kita rasa tak larat lah nak masak. Kita pun cakap semuanya, bang penat lah. Ni seorang je buat kerja lah rumah ni. Daripada pagi buat kerja tak berhenti. Dengan harapan suami kata, jom makan luar. Sekali suami pula kata, ish kesiannya kat awak ni yang tak apalah awak masak simple-simple je. Padam muka. Jau. Padam muka. Sebab apa? Orang lelaki ni, ha, dia dia ingat tidak menyusahkan isteri tu dengan cara tak apalah masak simple-simple. Tapi sebenarnya masak simple-simple tu letih juga. Jadi terus terang je, bang, petang ni boleh tak kita makan kat kedai Pak Man tepi tu? Selesai. Tidak kita pun sedihnya dia tak faham aku masak simple-simple cincang-cincang tu. Kerana marah. Betul nah, kan? Ha, nah, sebab itu, kita kata pada saya lah, asas dia orang lelaki ni senang je nak faham. Berterus terang. Bang, boleh tak abang jangan buat macam ni? Saya kurang gemar lah. Ah, jadi hak ni yang ah, jadi masalah hari ni Bila kita tidak bercakap Kita hanya hidup dengan ekspektasi Akhirnya kita ingat suami faham Padahal suami tak faham Orang perempuan ni kalau dia kata nak Belum tentu nak Lapa tak? Entahlah Ah tu lagi tak boleh brain Lapa tak? Rasa macam tak? Dia jawab tak? Suami pergi kedai Beli Mi goreng untuk dia seorang balik tengok macam sedap pula. Minta sikit. Ah tu kan orang perempuan tu kan dia baru berubah, berubah. Tak payah kata orang perempuan. Kita pun tak faham diri kita ni kadang-kadang kan. Jadi sebab itu dengan orang lelaki ni bantu. Bantu dengan cara bercakap yang baik-baik itu je. Orang yang bercakap baik, berbuat baik ini Quran kata takkan pernah disia-siakan oleh Allah Taala. Innallaha la udhi'u 'amala 'amilin min zakarin aw unsa. Kan ayat kita mengaji tadi tu? Allah takkan pernah mensia-siakan. Jadi dia orang baik. Katalah sampai satu tahap. Ustazah, saya seorang je baik. Tak saya ustazah. Masalahnya, saya ni puan-puan di TikTok saya, teribu satu soalan saya tak mampu nak jawab. Pukul tiga pagi, ustazah, salahkah saya ustazah? Selepas 27 tahun Saya yang cari duit untuk rumah Suami saya tak jumpa-jumpa kerja Jadi duduk di rumah saja Saya yang cari makan Saya yang hantar anak sekolah Saya yang kemah-kemah rumah Balik rumah jumpa dengan lelaki ni Hari ni dia curang dengan saya Setelah 27 tahun perkahwinan Pukul 3 pagi dia whatsapp kat saya Dan Dia inbox dekat tiktok saya Jadi soalan dia apa? Ustazah, salahkah kalau saya halau suami saya daripada rumah. Kau tiga pagi dia bangkit, dia termenuh. Salah tak kalau aku halau lelaki Patutnya orang perempuan ni kan, patut tanya tanya. Halau terus betul-betul tak? Kalau dia nak buat, boleh je. Tapi dia tak buat, dia tanya saya. Kan? Jadi kalau orang macam ni, kita nak jawab apa? Kita nak jawab apa? Ha. Tak payah halau eh. Ah. Cincang bagi anjing makan je. Ya. Tak Nak jawab kan? Ikut hatilah pasal usaha satu usah perempuan kan? Tapi cara dia macam mana? Okey, Islam ajak kita ni perempuan berdiri di antara dua. Yang belah kanan namanya adil, yang kiri namanya ihsan. Berdiri tegak ni kalau kita nak ambil hak kita, itu namanya keadilan. Islam kata silakan. Kalau suami tak memberikan nafkah, maka boleh buat tuntutan di mahkamah. Bayar seringgit kat mahkamah, buat gugatan di mahkamah, maka hakim berhak untuk membubarkan perkahwinan sekiranya bukti-bukti yang didatangkan itu menyebelahi sang isteri. Maknanya apa dia? Tak mesti kita duduk bertahan dengan rumah tangga yang sedang berantakan. Tetapi sekiranya dia tak nak. Boleh tak? Boleh tak? Boleh. Kisah Aisyah, eh, kisah Aisyah aja pada kita. Aisyah ni keluarga dia toksik lah ni. Suami dia, ya Allah sangat jahat. Jadi kalau kita nak berdiri ni, suami aku ni Fir'aun tak? Tak lagi. Cikit lagi nak jadi Fir'aun. Okey, tak jadi Fir'aun. Jadi dia nak pilih untuk bertahan tak? Boleh tak kalau nak bertahan? Boleh? Hidup ini kita akan bertemu dengan pilihan-pilihan. Sama ada sakit kerana bertahan atau sakit kerana melepaskan. Your life, you decide. Saya kalau klien saya datang, saya tak pernah sebut puan. Puan P buat tuntutan fasa. Tak pernah. Saya hanya guide puan, puan ada pilihan. Kalau puan nak bertahan, puan jangan komplain dah pasal puan pilih nak bertahan. Tapi kalau puan pilih nak keluar daripada rumah tangga ni, mai saya tunjuk borang macam mana kita pergi mahkamah buat tuntutan. Selesai. Puan-puan decide. Kita tak mau banyak kali dah ustazah suruh saya bercerai, hari ni saya menyesal. Ustazah suruh, ustazah itu, ustazah ini. Akhirnya ustazah juga dipersalahkan. Padahal masalah dia. Ha nah, tu kan. Sebab itu kesian jadi ustazah ni bukan sekat masalah orang, taklah dia pun banyak. Kadang-kadang klien datang tanya saya ustazah, ustazah ada urus masalah kami ni ustazah tak ada masalah ke? Kan? Ada masalah tak? Ada. Kadang-kadang masalah dia tu saya balik cerita dengan suami, saya pula bergaduh dengan suami sebab masalah dia. Ada. Ha. Dah lama itu kena marah dah. Ustazah tak payah cakap. Saya tak cakap pun saya kena marah dah. Ada kan? Kadang-kadang orang datang macam tu. Kadang-kadang dia tanya pula saya, apa masalah Ustazah? Ha, masalah saya pula dah jadi masalah dia. Tak payah urus masalah awak sendiri. Jadi bila begitu, saya nak sebut apa? Pilihan. Maknanya kalau kita kata, okey saya nak taat kat suami. Pilihan kita kerana kita nak tak, Tapi kalau kita tak nak taat, boleh tak? Boleh juga. Ha, kerana pilihan kita. Cuma Quran kata, kalau buat baik, dapat baik. Buat tak baik, fa'alhamaha fujuraha taqwaha qada aflaha man zaka wa qada khaba man Quran kata, kau pilih yang baik, kau untung. Kau pilih yang tak baik, kau rugi. Kita nilai. Jadi, kalau kita nak ambil hak kita, itu namanya adil. Kalau kita nak buat baik, Asiyah tunjuk pada kita, itu namanya ihsan. Sebelah sini namanya ihsan adil baik, ihsan pun baik. Selama kita berdiri dengan Al-Quran, selama kita berdiri dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, insya Allah. Mana di mana manusia takkan rugi orang yang baik Kalau dalam bab bersama dengan manusia ni minta campur tangan Allah. Ya Allah bantu suamiku ya Allah lembutkan hatinya ya Allah ringankan badannya ya Allah untuk datang ke masjid ya Allah lembutkan hatinya ya Allah supaya lebih lembut bahasanya kepada ahli keluarga, Ya Allah, doa lah. Tak campur tanya Allah.